Okey. Potongan rambut apa yang sesuai untuk wajah? Okey, kena tahu wajah kita semua berbeza-beza. Of course, kalau boleh, potongan rambut yang ideal adalah potongan rambut yang dapatkan bentuk muka kita lebih kepada oval. Okey. So, tapi sekarang ni banyak je orang yang tak kisah, tak apalah nampak kotak ke nampak bulat. Okey, tapi just secara general, okey, contoh, kalau kita ada bentuk muka yang bulat. So, maksudnya bila kita tengok bulat ni, dia simetri. So, bila kita ada benda yang simetri, kita kena buat something supaya tak simetri. Okay? Sebab kalau you buat benda tu jadi lagi simetri, so, akan jadi lagi bulat. Of course kan, normal, apa, logik lah. Okay, contoh. So, kalau muka you berbentuk bulat, so, benda pertama yang you kena elak is buat bangs. Kalau you buat bangs macam ni, okay, dia akan nampak lagi bulat sebab you akan tutup muka you, okay? Kalau nak buat fringe, boleh. Tapi you buat side fringe. So, apa dia buat? Dia akan potong muka you, okay? So, bentuk yang tadi yang bulat tu akan nampak lagi soft, okay? Contoh lain lagi, okay, kalau muka kita bersegi, okay? Kotak. Kalau untuk lelaki, okey lah sebab nampak lagi maskulin. Kalau untuk perempuan, mungkin kelihatan terlampau maskulin. So, nak lembutkan sikit bentuk muka yang bersegi tu, kita boleh masuk layer kat sini. Contoh kan, kita taruh layer dekat sini. Di bahagian bawah dagu. Bahagian mulut, bawah mulut dan dagu. So, apa dia buat? Macam shading tu, dia akan nampak efek dia. So, rambut tu akan jatuh macam ni. So, akan nampak jauh lagi lembut. Okay. So, another thing yang sangat penting you guys kena tahu, bila kita ada bentuk muka yang bersegi atau bentuk muka bulat ni, okay, kita kena elakkan dia punya outline nampak lagi bersegi dan bulat. Contoh okay, kalau bentuk muka kita bersegi, especially perempuan lah, okay, kalau you potong bob, nampak lagi bersegi kan, sebab you akan betul-betul outline kan, you akan frame kan betul-betul bentuk muka tu jadi lagi kotak. Okay, so jangan, elakkan. So, instead of kita buat bob, kita buat panjang sikit, okay? Kita buat mid-length. So, dia punya frame, outline ni jatuh ke bawah sikit. Nampaklah jadi lagi lembut. Okay, melainkan kalau you guys kata, tak kisahlah, I suka je muka saya bersegi. Dan tak ada masalah. Kalau macam tu, apa-apa pun boleh buat, okay? Cuma ni memang just bagi apa yang yang ideal lah, okay? Tapi macam Mama cakap, tak kisah apa-apa yang you guys suka. Okay, so satu lagi yang kita kena tahu, especially kalau perempuan, okay, yang nak buat pixie cut ataupun kita panggil boy cut, kalau yang muka bersegi atau bulat, boleh ke tidak? Sebenarnya boleh saja, tak ada masalah. Macam mana kita nak buat pixie cut tu, tu kena tahu, okay? Contoh, pixie cut pun ada banyak jenis. Kalau yang jenis bare macam ni, semua hilang, okay? So of course kita akan menampakkan. Contoh kan, kalau pixie cut tu pendek, macam ni, dia pendek macam ni, dia pendek macam ni. Okay, so kita akan bare kita punya muka, so orang akan nampak bentuk muka kita. Of course, kalau nak bagi nampak lagi lembut, nak buat pixie cut, boleh kita turunkan sikit. Okay, kita taruh sikit fringe kat sini, kita panjangkan sikit kita punya sideburn masuk ke dalam, so dia jadi lagi jadi kecil. Okay, so benda-benda ni yang you guys kena ambil tahulah. Okay, tak adalah macam orang cakap, oh kalau macam tu muka saya bersegi dan bulat, tak boleh selama-lamanya ke potong pixie? Boleh, okay? Cuma ada cara dia, panjangkan fringe, panjangkan sideburn, tak ada masalah. Sebenarnya kalau nak buat bob pun untuk orang muka bersegi pun boleh, tak ada masalah. Contoh apa yang boleh buat, instead of korang buat bob sama rata, Mama sarankan kita buat bob yang 45 darjah, yang belakang dia pendek, depan dia panjang. And then nak bagi jadi lagi lembut dan cantik, taruh fringe panjang. So sesuai, sangat kena, okay? So muka pun nampak lagi kecil. Alright?